Tahukah anda apakah itu tashil? Berapakah kalimah tashil yang ada di dalam Quran dan bagaimanakah pula cara membacanya? Teruskan menonton bersama saya. Secara mudahnya, tashil ialah menyebut huruf di antara sebutan hamzah dan juga sebutan mad. Ada satu contoh bacaan tashil yang wajib dibaca di dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau ja'allahu Qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuh a'jamiyyun wa 'arabi. Cuba tuan-tuan fokus pada kalimah ini. Inilah kalimah yang ada bacaan tashil. Jika kita perhatikan, di atas huruf alif tersebut ada tanda bulat yang hitam. Maka di sini kita perlu membacanya dengan tashil. Bagaimana membaca dengan tashil? Iaitu sebutan huruf di antara huruf hamzah dan huruf alif. A'jamiyyun wa 'arabi adalah menjadi satu kesalahan jika kita membaca begini. Yang pertamanya, jika kita membaca dengan a'jamiyyun. Yang kedua, jika kita membacanya dengan a'jamiyyun. Yang ketiga, jika kita membaca dengan a'jamiyyun. Kenapa kita perlu membaca tashil ini, tuan dan puan? Kerana kita sedia maklum bahawa orang Arab ni, tuan dan puan, dia sangat sulit untuk membaca dua hamzah yang bersamaan. Maka dengan itulah ditashilkan hamzah yang kedua bagi memudahkan bacaannya. Sebenarnya, tuan dan puan, terdapat tiga lagi kalimah yang boleh dibaca tashil di dalam Al-Quran. Hukumnya ialah harus. Kalimah yang pertama ialah al-ana. Kalimah yang kedua ialah al-zakarain. Kalimah yang ketiga ialah Allah. Namun, ketiga-tiga kalimah ini kebiasaannya dibaca dengan idgham ataupun mad lazim kalimi. Sila share sekiranya anda rasa video ini bermanfaat untuk anda. Hashtag, I suka ngaji. You suka ngaji tak?